dia macam ni. Oh, rekod lah tu. Oh, gigil lah tangan. Gigil lah tangan. Yes. Malu. Macam mana dah ambil you? Poh. Aku baru balik, mau cecah air. Terambil. Terkejut member. Tu ada lubang lah bawang. Apa ni dah ok ni? Tolong lah serindu. Alright. Ingat kapah tadi. Kapah. Pegang rambut, pegang rambut. Joran kau terlupakan lah. Oh, bapak besarnya. Besar-besar je. Wait. Mak. Lagi besar daripada semalam dah. Popo sial. Mana-mana popo, mana popo. Sikit je hook dia. Sikit je. Sikit je. Tapi misi satu dia keras. Susah saya dapat lesen ni. On purple. On purple. Alright. Gigil lu. Angkat. Besar tak. Angkat.